Hai korang, hari ini Cik Tan masak udang goreng belado. Kisar bawang merah, bawang putih dan cili padi. Gaulkan udang dengan kunyit dan garam. Kemudian bolehlah panaskan minyak masak dan goreng udang sehingga masak. Minyak tak panas. Okey. Kita tunggu minyak panas sekejap. Minyak dah panas, kita masukkan semula udang dan kita goreng sehingga masak. Bila dah masak, kita bolehlah angkat dan kita tepikan dahulu. Kemudian kita tumis bahan-bahan yang kita dah kisar tadi. Guna minyak yang sama je kita goreng udang tadi ya. Tumis sehingga naik bau. Kemudian masukkan sos tiram, bawang Holland, garam, sedikit ajinomoto dan sedikit gula. Kemudian kacau-kacau sekejap. Masukkan juga sedikit air. Kacau-kacau lagi dan masukkan udang yang kita dah goreng tadi. Kacau-kacau sekejap. Dah siap. Kalau korang ada petai, korang tambah lagi petai, lagi padu.